bell Hi, assalamualaikum. Saya adalah Cikgu Azza Zakia binti Mat Saleh. Hari ini kita akan mempelajari tajuk apa? Ha, kita nak bedah soalan peperiksaan percubaan SPM Sains kertas 2 iaitu kita nak fokus kepada bahagian eh soalan 1 hingga soalan 4 Negeri Terengganu. Jom kita tengok soalan dia. Okey, sebelum kita mulakan belajar, mari kita membaca surah Al-Fatihah iaitu surah pembuka dalam Al-Quran bagi menerangkan hati-hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Maha pemurah lagi maha penyayang Yang menguasai hari pembalasan Hanya kepadamu Ya Allah kami menyembahmu Ya Allah hanya kepadamu Kami mohon pertolongan Tunjukilah kami jalan yang lurus Yaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan nikmat kepada mereka dan bukan pula jalan yang kau murkai dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Amin. Okey, mari kita lihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Ha, ada satu je. Yang pertama, kita nak menjawab empat soalan bahagian A, 20 markah bagi kertas soalan peperiksaan percubaan sains negeri Terengganu 2021. Ha, nampak tu? Bendera Terengganu. Jom kita belajar. Okey, kalau dapat soalan, benda pertama yang awak kena buat adalah awak kena baca soalan. So, kita baca soalan. Raja 1 menunjukkan eksperimen untuk mengkaji pengoksidaan hirisan buah apel dengan menggunakan larutan berbeza. Okey, awak dah baca soalan. Kena belajar baca gambar. So, kita baca gambar. Okey, okey, dia letak air suling. Lepas tu, dia letak apple. Okey, dua-dua ada apple. Lagi satu, bika dia letak jus limau. Okey, selepas so, 30 minit. Ha, apa yang berlaku dekat air suling punya apple? Awak nampak apa berlaku? Dia jadi warna apa? Okey, kita tengok jus limau. Ha, dia jadi warna apa? Alright, ini adalah uh, gambar. So, kita tengok keputusan. Dia kata dekat jadual ni, dia ada dua jenis larutan. Satu dia letak dalam air suling, satu dia letak dalam, jus limau. Lepas tu, yang tengah tu dia kata warna hirisan apple di awal eksperimen. Dua-dua warna putih. Lepas tu, uh, warna hirisan apple selepas 30 minit. Ha, apa yang berlaku? So, soalan A, Berdasarkan rajah tulis pemerhatian anda dalam jadual 1. Ha, awak kena tulis dalam jadual. Kalau awak tulis kat bawah tu salah eh. Kena tulis dalam jadual. Baca arahan dia. Okey, tetapi ha, apa yang kita ubah, ubah kat sini? Yes, yang kita ubah adalah jenis larutan. Apa kesan kalau kita ubah larutan ni? Yes, warna hirisan apple yang kita ubah, ubah tu MV, yang kesan dia adalah RV. Okey, apa yang sama? Ha, ni ni yang sama putih-putih kan. So, RV dia dan eh, CV dia adalah Warna hirisan apel di awal pemerhatian. Alright, so apa yang awak nampak dekat air suling? Apel dia jadi warna? Yes, warna perang atau gelap. So buat macam ni, awak dapat satu markah. Senang kan? Okey, kita tengok soalan B. Dia kata nyatakan satu inference daripada pemerhatian. Okey, pemerhatian awak tadi ada, ada dua gambar ada dua apple. Satu dalam jus limau, satu dalam air suling. Awak kata kalau dalam jus limau dia tak ada apa-apa. Kalau jadi letak dalam air suling, apple tu jadi perang. Betul tak? Betul tak perang? Macam awak potong apple, lepas awak biar. Kan jadi macam cok coklat kan? Ha, tu lah perang. Okey, kenapa kalau kita letak dalam jus limau dia tak jadi apa-apa? Dia bersih je macam baru lepas potong. Kenapa? Ha, mungkin nak boleh cakap kerana Ha, jus limau ni adalah bahan antioksiden, So, dia dapat menghalang proses pengoksidan apple. Awak macam ni, awak terus dapat satu markah. Senang kan? Okay, kita tengok soalan C. C, maksud soalan dia adalah apakah faktor yang ditetapkan. Okay, faktor yang ditetapkan ni adalah yang sama. Tu kita panggil CV. Apa yang sama tadi? Kan dalam jadual tu cikgu dah tunjuk. Yes, you mungkin tulis uh, isi padu larutan ataupun you boleh tulis warna hirisan apple di awal eksperimen. Okay, awak macam ni awak akan dapat satu markah. Pilih satu. Okay, next soalan D. Perubahan warna pada hirisan apple adalah disebabkan pengoksidaan. Nyatakan definisi secara operasi bagi pengoksidaan. Okay, dengan elok eh. Pengoksidaan, okay, cara nak buat definisi secara operasi awak copy the word selepas perkataan bagi. Nampak bagi? bagi pengoksidaan maknanya you copy uh, belakang tu pengoksidaan dia adalah proses yang proses atau bahan yang ditunjukkan oleh RV RV dah ada tadi kan kat box tu kan so jawapan dia adalah macam ni pengoksidaan adalah proses yang ditunjukkan oleh perubahan warna hirisan apple menjadi perang atau gelap selepas direndam dalam air suling selama 30 minit ha maknanya kita nampaklah pengoksidaan ni kita nampak bila uh, warna hiasan apple bertukar jadi perang selepas dia kita rendam dalam asuling selama 30 minit. Uh, dia kena tambah uh, situasi. Boleh? Hai, uh, sakit. Tak cukup nafas. <laughs> so, soalan E. Mengapakah pengambilan vitamin C digalakkan dalam menu harian terutama pada tempoh pandemik COVID-19? Uh, kenapa kita kena ambil uh, vitamin C kat COVID-COVID ni kan? Ha, uh, kan kata, makanlah redoxon. Ha, uh, cikgu suka redoxon. Tapi, Ha, sedap. So, uh, kenapa? Ha, mungkin nak boleh cakap kerana vitamin C adalah bahan antioksidan yang boleh menghalang proses pengoksidaan atau dia memberi pertahanan kepada risiko penyakit. Awak jawab macam ni, awak akan dapat satu markah. So, total dengan soalan tadi yang depan tu, so awak akan dapat 5 per 5. Senang tak? Senang kan? Okey, mari kita lihat soalan dua. Kita baca soalan Raja Dua menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji hubungan antara jisim dan inersia. Okey, kita belajar baca gambar pula. Cikgu ada meja, cikgu ada pengapit G, cikgu ada uh, bila gergaji, hujung tu cikgu letak plastisin. Okey, bagi siapa yang tak pernah buat eksperimen ni, ini adalah eksperimen 11.4 dikatakan 4. Awak boleh, uh, awak boleh tekan YouTube, awak type uh, eksperimen inertia pengapit G. Ha, kenapa? Sebab eksperimen sangat penting. Okay? Sebab cikgu tengok dekat soalan uh, peperiksaan percubaan SPM negeri-negeri lain untuk tahun 2021, mostly akan keluar soalan pasal tajuk ni. Okay, pasal tajuk inertia. So, kalau boleh awak uh, mantapkan tajuk ni, manalah tahu keluar SPM. Ha, kan? Manalah tahu. Okay? <laughs> so, keputusan. Sekejap eh. Okey, kita tengok ke keputusan. Okey, belajar tengok jadual, belajar baca jadual. Okey, kalau dia kata tengok eh atas tu cikgu ada jisim plusesin, bawah tu adalah masa untuk 10 ayunan. Kalau jisim plusesin 30 gram, dia ambil masa 4 saat untuk dapat 10 ayunan. Kalau dia letak 40 gram, makin lagi berat, masa yang diambil untuk 10 ayunan jadi 4.8. Kalau dia letak 50 gram, masa jadi 5.5. Kalau dia letak 60 gram, makin makin berat, masa untuk dapat 10 ayunan 6.2. Macam makin lama kan. So um kalau dia letak uh, processing 70 gram, ha, makin berat dah. Masa untuk dapat 10 ayunan, 6.6 saat. Okey, satu ayunan. Nanti awak tengok dalam video YouTube tu, awak tengok satu ayunan tu daripada mana ke mana. Daripada asal, dia gerak, dia pergi tempat asal balik. Tu baru satu ayunan. Okey, sekarang ni. Okey, kalau ada jadual, cikgu dah ajar. Kalau ada box atas mesi, yes, MV. Bawah mesi, yes, RV. Sampai sini boleh. Okey, next. Apakah faktor yang diubah dalam eksperimen ni? Jangan nampak eh. Dia makin bertambah, ini pun makin bertambah. Okey, apakah faktor yang diubah? Faktor yang diubah adalah apa? Kalau kita ubah-ubah, yes, dia adalah kita punya MV. So, salin je balik, awak tulis apa? G sim plus S sim dalam kurungan gram. Awak buat macam ni, awak akan dapat satu markah. Senang kan? Okey, kita tengok soalan B. Soalan dia suruh buat graf. Ha, inilah paling-paling senang. So, kalau awak masih rasa tak faham lagi tak macam mana nak buat graf, awak boleh tengok balik video cikgu cara membina graf. Cikgu ada buat satu uh, video Pasal graf je. So, tengok macam mana nak lukis graf. Kerana graf lah paling-paling-paling senang. Ha. So, soalan B. Dia kata, berdasarkan data dalam jadual 2, lukis graf masa 10 ayunan melawan jisim. Okey, dia bagi atas tu masa 10 ayunan, bawah tu ada jisim. Nampak tu 30 gram, 40 gram, 50 gram, 60 gram, 70 gram. Ini ha, pesisin tadi. Okey, markah yang dibagi 2 markah. Baca soalan. Soalan kata lukis graf. Okey, kalau lukis graf, ni graf apa? Graf apa ni? Kalau dia kata lukis graf saja. Ha, ni nama dia line graph. Kenapa? Okey, kalau tak faham awak boleh tengok balik video cikgu yang pasal graf, okey. Graf ada tiga, satu line graph, satu bar graph, satu histogram. Kalau soalan tanya lukis graf saja, maknanya you kena buat line graph. Line graph macam mana? Macam ni. Hmm, ni pakai pangkah ni? So kita pun awak tengok balik data tadi, ah, ha, kan? Ha, <laughs> so tengok balik data, so kita akan plot. So 30 gram. berapa saat tadi? 30 gram, oi laju ah. Oi laju cik buat graf. Ha tengok ah 30 gram berapa saat. 40 gram naik berapa saat. 50 gram naik berapa saat. 60 gram yang bawah ni naik berapa saat. 70 gram naik berapa saat. Awak pangkah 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 dan awak sambung. Sambung mesti daripada kosong. Okey, kalau betul graf awak buat uh, graf line macam ni, awak akan dapat satu markah. Kalau plot awak betul satu markah, kalau bentuk graf awak betul satu markah. So dekat sini je awak akan dapat dua markah. Senang kan? Okey, daripada soalan C. Berdasarkan graf, ramalkan masa untuk 10 ayunan jika plastisin bertambah menjadi 80 gram. Okey, kalau daripada graf, last tadi adalah 70 gram. 70 gram, dia 6.6 saat. So, awak rasa kalau 80 gram, naik tak saat dia awak rasa? Ha, dia kata ramalkan masa. Kalau awak cakap ramalkan, saya rasa masa meningkat. So, jawapan awak salah. Ingat eh, kalau dia kata ramalkan masa, awak kena bagi exactly number. Alright, awak kena tulis number. Masa kan? So, berapa saat? Alright, awak jangan cakap meningkat ke menurun. No, cannot. Alright, you kena bagi exact uh, number. Okay, kena tulis number dan unit. Alright, kalau ada unit adalah. Kalau tak ada, kena tulis juga. Okay, kalau 70 gram tadi dia ambil masa 6.6 saat. Awak rasa kalau 80 gram akan naik lagi ke dia akan turun? Ha, makin berat. Makin lama ke makin tak lama? Yes, mungkin nak boleh tulis makin lama. Tadi 6.6 kan. Kalau awak buat 6.7 betul, awak tulis 6.8 betul, kalau tulis 6.9 betul, 7 saat pun betul. Awak akan dapat satu markah. Tapi pilih satu je lah. Jangan tulis semua macam cikgu. Ni cikgu nak bagi tahu awak. Ini adalah jawapan yang diterima. Okey, soalan D. Mengapakah lori trailer memerlukan lebih masa untuk berhenti berbanding kereta apabila kedua-dua pemandu kenderaan ini menekan brek dengan mengejut pada kelajuan yang sama. dua-dua ha, bawa seratus. Tiba-tiba bila nak stop kan, dua-dua nak brek kan. Kenapa kereta yang boleh berhenti dulu? Compare dengan lori. Sebab? Yes, yeah, sebab GCM lori lebih besar. So, inersia dia lagi besar. Sebab tu dia ambil masa yang lebih lama untuk berhenti. Alright. So, kalau dapat jawab soalan macam ni. Kan, tadi kan graf 2 uh, yang sebelum tu MV kan. Uh, uh, betul semua, awak akan dapat 5 per 5. Ha, senang kan? Okey, mari kita lihat soalan 3. Kita baca soalan, okey. Rajah 3.1 dan 3.2 menunjukkan susunan radas bagi eksperimen untuk mengkaji proses penapaian. Hmm, proses penapaian nak buat apa? Kita nak buat alkohol. Okey, so kita belajar baca gambar. So kat sini ada dua rajah. Satu rajah 3.1, satu lagi rajah 3.2. Okey, kita tengok 3.1 ada apa? Dalam 3.1 dia ada letak glukosa dengan yeast. Ha, lepas tu apa yang berlaku? Air kapur jadi keruh dan kat sini ada gelembung gas. Alright. So next dekat 3.2 dia letak larutan glukosa sahaja. Lepas tu air kapur jadi jernih. Ha, untuk pengetahuan awak, air kapur ni warna dia memang jernih. Warna macam air mineral. Alright. Tapi bila something happen, cik, bila ada carbon dioxide, air kapur ni akan bertukar jadi keruh warna macam susu-susu tu. Ha, kan warna putih-putih. Alright. So next. Soalan A. Uh, nyatakan satu inference berdasarkan pemerhatian pada rajah 3.1. Okey, awak kena tengok 3.1 je. Okey, inference adalah kerana. Tapi kalau nak kerana apa kan? So, tengok pemerhatian. Okey, pemerhatian awak, awak kata, okey, untuk rajah 3.1, uh, awak ada glukosa, letak yeast. Lepas tu, air kapur jadi keruh. Ha, uh, kenapa bila glukosa letak yeast, air kapur jadi keruh? Kenapa? Ha. So, dikeruh kenapa? Kenapa? Nampak? Ada yeast kan? So, you mungkin cakap kerana yeast ni, dia bebaskan karbon dioksida. Ini yang menyebabkan air kapur bertukar jadi keruh ataupun berlaku proses penapaian. Ingat eh, air kapur hanya menjadi keruh jika ada karbon dioksida. Kenapa yeast ada karbon dioksida? Kerana yeast kan benda hidup, dia kan bernafas macam kita. Kan? Ha, sebab tu, dia kan mikroorganisma. So, dia membebaskan karbon dioksida. Alright, karbon dioksida yang dibebaskan tu yang pergi ke air kapur tu yang jadi keruh. Ha, sebab tu dia jadi keruh. Alright. So, soalan B. Awak buat macam ni. Awak dapat satu markah. Senang kan? Okey, soalan B. Apakah faktor yang diubah? Ha, faktor yang diubah kalau tetap tu CV, yang kita ubah adalah MV. Apa yang kita ubah? Apa yang yang kita ubah daripada 3.1 dengan 3.2? Apa yang kita saja-saja ubah? Yes, yang kita saja-saja ubah adalah yeast. So, satu ada yeast, satu tak ada yeast. Habis nak tulis apa? So, you mungkin boleh tulis kehadiran yeast. Satu yeast hadir, satu yeast tak hadir. Alright, awak macam ni. Awak akan dapat satu markah. Senang? So, next soalan C. Ramalkan apa yang berlaku jika bahan dalam rajah 3.1 dipanaskan sebelum eksperimen. Ha, awak rasa kalau cikgu panaskan glukosa dengan yeast. Apa yang berlaku? Hmm, Yeast suka tak tempat panas-panas? Ha, dia akan mati. Tapi ada ke tak tahu nak cakap ramalkan yang berlaku kan. Uh, saya nampak Yes mati cikgu. Ha kesian dia tu dah dah mayat dia. So awak tak nampak dia mati. Awak hanya nampak kalau tak ada yeast, kalau bila dah panas, yeast mati, awak hanya nampak air kapur jadi apa? Ada tak kapur nak kalau yeast mati? Tak adalah kan? So, air kapur, you mungkin tulis air kapur kekal jernih ataupun air kapur tak keruh ataupun tiada gelembung gas. Ha, awak buat macam ni, satu markah. Senang kan? Okey, mari kita lihat soalan D. Berdasarkan eksperimen, nyatakan definisi secara operasi bagi yes. Okey, kalau definisi secara operasi, kopi selepas bagi. So, dia adalah kopi, the word adalah bahan atau proses yang ditunjukkan oleh RV tambah situasi. Okey, jawapan dia adalah macam ni. So, yes adalah bahan. Okey, dia bukan proses. Yes adalah bahan yang ditunjukkan oleh RV. So, dia ditunjukkan oleh air kapur ni jadi keruh ataupun ada gelembung gas bila dia bertindak balas dengan glukosa. Awak buat macam ni, awak akan dapat satu markah. Senangkan. Okey, soalan E. Hmm, Raja menunjukkan satu kegunaan alkohol. Ingat eh, kenapa uh, bila you ada glukosa, you letak yeast, kan lepas tu dia ada proses lagi, itu sebenarnya adalah proses penapaian. Kita nak buat alkohol. Okey. so kenapa alkohol kita buat lighter? Ha, why? Kenapa guna alkohol? Ha, kenapa? Sebab Sebab apa? Yes, kerana Alkohol adalah bahan yang mudah terbakar Kan, kalau letak dalam tu kita tak alkohol Senang dia terbakar Dan lagi satu, dia tak ada jelaga Kan? Okay, so senang saja. So, kalau dapat jawab soalan daripada yang awal tadi Sampai soalan E Awak betul semua, awak akan dapat 5 per 5 Ha, senang kan? Okey kita tengok dulu soalan nombor 4 baca soalan rajah 4.1 menunjukkan aras air yang dihasilkan pada tube venturi. Okey tube venturi kenapa tube venturi sebab dia tengok eh ni arah aliran air Air akan bergerak ke P1 ke P2 ke P3 tu arah dia. Cuba tengok tube venturi ni sebab dia punya saiz berlainan. Alright. Kita so, nampak ni P1 dia punya saiz tu besar. P2 nampak ni halus sebab dia punya uh, tube tu. Okey P3 dia dah besar balik. Okey, apa yang awak nampak? Kita tengok paras air. Kalau P1, nampak air dia tinggi. P2, tengok aras air dia rendah. P3, aras air dia tinggi juga kan. Tapi rendah sikit lah compare dengan P1. Cuk, nampak tak aras air tu kat atas tu? Okey, kat gambar, kat gambar. Okey, soalan A. Nyatakan satu permatian berdasarkan eksperimen dalam raja 4.1. Okey, awak tengok 4.1 ni, apa yang awak nampak? Okey kan cikgu kata kalau pemerhatian ada dua gambar pilih satu. Compare. Sekarang cik, cikgu, ada tiga. Cikgu ada P1, cikgu ada P2, cikgu ada P3. Pilih satu. Awak nak yang mana? Ha, kalau cikgu, cikgu ambil P2 lah. Macam style lah kan. so apa yang awak nampak dekat P2? Ha, cikgu nampak paras air dekat P2 lebih rendah berbanding P1 dan P3. Awak buat macam ni, awak akan dapat satu markah. Senang kan? Okey, kalau awak tak nak pi dua, awak nak buat pi satu. Boleh juga awak cakap paras air uh, di pi satu lebih tinggi berbanding pi dua dan pi tiga. Ha, maknanya you bandingkan. Itulah pemerhatian. You ada gambar, you pilih uh, ada dua gambar atau tiga gambar, pilih satu dan you compare. Okey, next soalan B. Nyatakan satu inference. Ha, kenapa awak kata uh, paras air di pi dua lagi rendah? Kenapa dia rendah? Kenapa dia tak tinggi? Kenapa bila tube tu halus kan? Ha kenapa air dia rendah? Ha kalau tahu konsep dia, kalau uh, air lalu dekat uh, apa tube yang besar, air dia akan jadi slow. Kalau air lalu dekat tube yang kecil, dia akan jadi sangat-sangat laju. Ha macam kat tanda Petronas kan, kalau pipe dia sangat halus kan, uh tajam air dia. Sebab air dia sangat laju. Alright. So you you mungkin boleh explain kenapa P2 aras dia rendah kerana Uh, dekat P2 halaju kat P2 sangat-sangat tinggi kan so dia akan menghasilkan tekanan yang rendah sebab tu paras air dia rendah. Ha buat macam ni dia satu markah. Senang? Next, apakah pemboleh ubah bergerak balas? Bergerak balas adalah RV. Alright, apa kesan dia? Yes, kesan dia adalah paras air. Ini yang ber perubahan <laughs> uh, ni lah kesan kalau ubah-ubah ah -ubah, uh, size tiup tu. Ha betul macam ni awak dapat satu markah. Senang kan? Okey, soalan D. Di, dia kata nyatakan satu hipotesis bagi eksperimen ni. Okey, ingat tak macam nak buat hipotesis? Hipotesis senang je jika MV maka RV. Ha, apa yang kita ubah-ubah? Apa RV dia? Okey, kalau jadual senang kan? Ha, ni tak ada jadual. Yang kita ubah-ubah adalah, nampak tak yang tube tadi kan? Ha, kalau tube tu besar, tube tu kecil, dia punya apa? Laju kan? So, you mungkin bercakap jika halaju laju bendali bertambah, maka tekanan lebih rendah. Ha, ataupun vice versa. Awak macam ni, awak akan dapat satu markah. Senang? Okey, soalan E. Raja menunjukkan sebuah kereta api. Okey, nampak? Gambar, belajar tengok gambar. Okey, tu kereta api. Lepas tu cikgu nampak garisan keselamatan. Lepas tu cikgu nampak orang. Itu adalah raja 4.2. Okey, soalan dia. Berdasarkan prinsip Bernoulli, Kenapa anda dilarang berdiri melepasi garisan keselamatan ketika kereta api sedang bergerak? Kalau perasan kalau naik tren kan, dia ada satu line kuning tau. So, kenapa you tak boleh melepasi uh, apa garisan kuning tu? Kenapa? Mesti ada sebab kan? Ha, so, kalau ikut konsep, Okey, uh, okay, kereta api. Kereta api dengan awak, siapa pergi laju? <laughs> kereta api dengan awak, macam awak duduk tepi kereta api tu, adakah awak sama laju dengan kereta api? Fium, kan? Tak ada kan? Kami mesti ada ah, kereta api lagi laju. So, maknanya bila kereta api lagi laju, tekanan dia lebih? Ha, jawapan macam ni. Kerana hal laju kereta api tinggi. Kan? Dia kan lagi laju daripada kita. So, bila hal laju kereta api tinggi, dia tekanan dia rendah. Okey, kita kat tepi ni, Adakah kita laju macam kereta api? Tak. So, hal laju kita rendah tapi tekanan kita tinggi. Betul tak? So, daya ni dia akan bertindak dari kawasan tekanan tinggi ke kawasan tekanan rendah. Maksudnya, daripada kita ke kereta api. Sebab, so, apa yang berlaku adalah perbezaan tekanan ini menyebabkan kita tertolak ke arah kereta api. Ha, faham tak? So, maknanya kereta api ni kan laju. Cikgu ulang eh. Kereta api laju, tekanan dia rendah. Kita duduk tepi ni, kita tak laju pun macam kereta api. So, kita, hal laju kita rendah tapi tekanan kita tinggi. Maknanya daya ni dia akan bertindak dari tekanan tinggi ke tekanan rendah. Sebab tu kita yang tertolak ke kereta api. Sebab tu awak tak boleh melepasi garis yang kuning. Ha, sebab itu sangat-sangat bahaya dan you boleh memang tertolak ke kereta api dan you boleh masuk bawah landasan. Ha, bahaya kan. So maknanya memang engineer semua dia dah fikir dah. Macam mana um, nak solve masalah ni. Macam mana keselamatan secure. Ha, bagus kan. So awak dapat jawab soalan ni awak akan dapat lagi satu markah. So kalau dapat jawab daripada soalan tadi awal. Ha, you akan dapat 5 per 5. Senang kan? So, ini adalah soalan-soalan uh, bahagian A uh, untuk per, uh, soalan peresaan percubaan SPM Negeri Terengganu. Ini adalah bahagian A. Kita akan sambung. Hmm... Kita akan sambung dengan bahagian B dekat video yang akan datang. Okey? So, cikgu harap you faham tajuk ni dan boleh jawab soalan bahagian A. Ingat eh, untuk bahagian A, you baca soalan, baca gambar, tengok MV, RV, CV. You faham konsep tu, you memang boleh dapat 20 per 20. It's very easy. Alright? Science sangat senang. Okey? <laughs> Okey, itu sahaja dari cikgu untuk hari ini. So, siapa yang baru jumpa channel cikgu, jomlah like dan subscribe channel cikgu Azazakia Binti Mat Salih untuk mempelajari tajuk sains kelas SM 5 atau 4 yang lain. Okay, so, uh, thank you bye I've been waiting I've been hurting because I've been falling I need your help